Yang ni kampung. Kampung. Kampung balik pulau lah. Ya, kampung. Sekilo apa lah kampung? Kampung 10. 10? Eh, okey lah. Yang ni 15. Di 15. Di 15. Hmm. Tu. Lemak nampak ah, no? Ha, lemak isi tebal. Kalau makan 60 dah. Ha. Ah. Sisa 10. Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Ha, saya dekat Anjung Indah ni. Atas ni. Sini ada Jaya Bodrian. Jom kita pergi review tengok. Dia. Durian anak kampung. Ori balik pulau. Black Town Busang King. Xiao Hong Ang He. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Motor yang balik pulau eh? Ya. Oh. Abang kita. Tu dia. Abang kita tahun lepas ni kat kita sana, kat Lu Indah. Ha, tu. Durian anak kampung. Ori balik pulau. Nama pun juga lain lah. Oh, tu lah. Tu jenis apa tu? Yang ni kampung. Kampung. Kampung balik pulau lah. PC kuning lewat lah. Ya. Sekilo apa lah kampung? Kampung 10. 10? Eh, okey eh lah. Oh, macam kuih pau. Macam kuih pau. Ya, biar kulit pun cantik je. Macam kucing tidur lah. Eh? Ha, ni jenis apa? Yang ni duri hitam. Oh, Black Thorn. Breakfast. Tu lah. Eh, tapi lah boleh katakan bunga dua ni banyak buah lah. Tu apa dah? Duri kasak lah. Yang ni 15. Di 15. Hmm. Tu. Lemak nampak lah. Ya, lemak isi tebal. Haa. Kita pulut tadi tak ada. Tak ada nampak. Oh. Oh, tidak kena dengan pulut A eh. Tu, di 15 tau. Ada yang demam. Sungguh lah. Ni udang merah? Ni udang merah. Haa. Banyak mesti apa ni. Pasar dua ni, no? Udang merah. Mana Musang King? Tak ada. Tak ada eh? Musang King kita pun dah habis dah. Tu eh? Oh. Hak ni pula? Yang ni kampung. Kampung? Ya, kampung. Sekilo berapa kampung ni? 10. 10 eh? Sekilo 10 okey lah. Ada rezeki tu, ada orang. Oh. Ah, kampung kahwin. Ni di 15 tadi? Duri kasak ni di 15. Oh. Ni tangkai panjang. Oh, duri kasak ni di 15 ni tangkai panjang dah. Tangkai panjang pun dengar banyak lah. Mesti ni. Mula dah. Dia lah. Tengok banyak tempat depa jual ni. Tangkai panjang. Jual dengan pulut ni kan? Dia kena dengan pulut. Ha. Dia di 15 dengan yang ni makan dengan pulut. Makan dengan pulut dia lah. Kalau nak tengok view ni dia belakang. Oh, betul. Second bridge. Oh, view ni. Jambatan kedua. Jambatan kedua. Ha. Kalau malam lagi cantik. Iyalah. Lagi ni lah. Kalau toy tu api Anjung Indah kan? Ya. Ha, tu. Sini pun boleh dah ni. Nah ni. Dia anak kampung. Sebelum Anjung Indah saja, belah kiri. Harga memang okey sangatlah. Boleh kira lah. Pasal harga lah ni musim pasar dua ni tengah banyak kan. Durian anak kampung. Ori balik pulau.